Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera pada semua. So hari ini cikgu nak sambung kertas 1 eh. soalan percubaan negeri Selangor. So cikgu akan bincang 10 soalan lah. Okey, sebelum tu terima kasih pada semua pelajar yang telah subscribe channel cikgu lah. Okey, semoga pelajar akan terus cemerlang. Okey, pelajar boleh uh, tekan like dulu eh. Okey, so kita tengok soalan. Suatu nombor N apabila dibundarkan kepada tiga angka bererti. So, dekat sini tiga angka bererti. Okey, kalau kita menjadi 4.30. Okey, kalau tiga angka bererti ni kita tengok yang keempat. Keempat. Okey. Uh, macam mana bila dia bundar pada tiga angka bererti jadi 4.30. Okey, kita tengok soalan antara berikut yang manakah nilai yang mungkin. So, kalau A, 4.291. So, tiga angka bererti. Kita tengok yang keempat. So, yang keempat ni kurang daripada 5. So, jawapan dia 4.29. So, A ni salah lah. Okey, kita tengok yang kedua. 4.295. So, 3 angka bererti tengok yang keempat. So, kalau 5 dan ke atas, so tambah 1 dah. So, tambah 1 dia akan jadi 4.30. Sama macam jawapan. Ok, jawapan dia ialah B. Mudah sangat-sangat. Ok, seterusnya kita tengok soalan. Raja 1 menunjukkan gambar matahari yang berbentuk sfera. Okey, menurut Sumber Wikipedia. Jejari matahari ialah so dia bagi jejari matahari dekat sini J dia 696342 km. Hitung luas permukaan matahari. Okey, so kita nak luas dia. So bila luas sfera? Luas sfera, okey, pelajar tak perlu hafal pun luas dan isi padu sebenarnya formula diberi. Okey, kita tengok soalan dia. Formula luas perak. Mana luas perak? Okey, 4 pi j kuasa kuasa 2. So tulis je. 4 pi j kuasa 2. Okey, nyatakan jawapan dalam bentuk piawai. Okey, betul kepada tiga angka bererti. Ini sama macam kaedah yang pertama. So kita just masuk jelah. So 4 π dia dah bagi kat sini gunakan apa yang dia bagi 3.142 darab dengan jejari so jejari dia kat sini ok 696342 kuasa kuasa 2 so pelajar just tekan kalkulator je lah ok so kita tekan kalkulator 4 darab dengan 3.142 Okey, so kita darab dengan so jejari dia kuasa 2 eh 6 9 6 cikgu buat bracket lah. Okey, 3 4 2 kuasa 2. Okey, so macam ni kita just tekan kalkulator. So 6.094 Darab 10 kuasa 12. Ada tak jawapan dia? Okey. So, ada jawapan dia kat sini. 6.094. Okey. Kita tengok. Uh, 3 angka bererti ya. Eh? 6.094. So kalau 3 angka bererti 1 2 3 kita tengok yang keempat tadi. So kalau dia kurang daripada 5 so jawapan dia still lah 0.9. Okey darab dengan 10 kuasa tadi 12. Okey jawapan dia ialah D. Mudah je Ha pelajar jangan terkeliru eh dengan 3 angka bererti tu. Okey kalau C tu ni 4 angka bererti ni. Okey, so settle untuk soalan yang kedua. Kita pergi kepada soalan yang ketiga. Soalan tiga, kilang roti maju meluar, mengeluarkan 2.64 juta buh. Ku roti seminggu. Okey, kilang itu beroperasi 7 hari seminggu dan 24 jam sehari. Okey, hitung keuntungan purata. So, dia nak hitung keuntungan purata per jam. Okey, jika untung bersih biji roti ialah 47 sen. Nyatakan jawapan dalam RM yang terdekat. Okey, first kali kita tengok eh. Dalam tempoh seminggu dia boleh keluarkan 2.64 juta buku roti eh. Ni satu minggu. Okey, so sekarang ni kita tengok kalau uh, dia nak kira jam, okey. Ni seminggu. Okey, so kita tahu satu hari 20 24 jam. Okey, darab dengan 7. So kita kira seminggu dah. 24 darab dengan 7 24 darab dengan 7 So kita akan dapat 168 jam 28 Jam Okey, so kita kira setiap jam lah Maksudnya 2.64 2.64 2.64 ni ialah 2,640,000 2,2,3 okey kita bahagi dengan 1,6,8 Bahagi dengan jam So, kita akan dapat jumlah ni lah Ok, kita darab dengan 47 sen Maksudnya 0.47 So kita akan dapat jawapan dia 7385. Okey, point So jawapan dia tak ada kat sini eh, tapi kalau kita bunda kita akan dapat C lah jawapan dia. Okey, so settle untuk soalan yang ketiga. Okey, kita pergi kepada soalan yang keempat. Soalan yang keempat ni soalan asas nombor lah. Soalan asas yang sangat mudah lah. Okey, kita tengok nyatakan nilai digit tujuh. Okey, dalam nombor okey asas 9 ni. So kita kira lah, kita tulis dulu 20761 ni asas 9 bermakna 9 kuasa 0, 9 kuasa 1, 9 kuasa 2, 9 kuasa 3, 9 kuasa 4. Dia nak nilai digit 7. So 9 kuasa 2 darab 7 lah, 9 kuasa 2 81 darab dengan 7. Okey, so kita akan dapat jawapan 5, 6, 7. Okey, settle soalan 4. Cikgu nak pergi kepada soalan yang kelima. Diberi bahawa 1110 asas 3, lepas tu dia ada X asas 10 dan 60 asas 7. Senaraikan semua integer bagi X. Okey, so dekat sini... basically, eh, kita kena samakan asas dia lah. Kita tukar kepada asas 10 senang. Okey, so cikgu tukar yang pertama sekali. 1, 1, 1, 0. Asas 3 eh. Nak tukar pada asas 10, 3 kuasa 0, 3 kuasa 1, 3 kuasa 2, 3 kuasa 3. Okey, 3 kuasa 3. 3 darab 3, 9. 9 darab 3, 27. 27 tambah 3 kuasa 2, 3, 3, 3, 3 kali 3, 9 lah. Okey, 3 kuasa 1 ialah 3. Okey. Dan 3 kuasa kosong ialah 1 dan kosong kosong lah. Okey, so dekat sini kalau kita tambah kita akan dapat 39. Okey, ni untuk yang pertama. Okey, yang kedua 60 asas 7. So 60 asas 7. 7 kuasa kosong, 7 kuasa 1. 7 kuasa 1 ialah 42. So kalau kita kira dekat sini 42 tambah dengan kosong so kat sini 42. Okey, kalau cikgu susun balik 39 Okey, 10 Bukan 10 ni x dan 40, 42. Okey, so sekarang ni berapa nilai x? x mesti lebih besar daripada 39 Dia tak boleh sama eh. Dia tak boleh sama. Kalau sama dia ada lambang sama. So, jawapan dia kalau kita tengok yang pertama ni confirm salah lah. Okey, jawapan dia ialah B. So, mesti antara 39 maksudnya 40 dan 41. Okey, C salah. Tak termasuk 42. D automatic salah juga. Okey, so settle. Soalan yang kelima. Okey, kita pergi kepada soalan yang keenam. Rajah 2 menunjukkan sebuah pentagon QRSTU, QRSTU dan PQR ialah garis lurus. PQR. Okey, cari nilai x. Okey, nak cari mudah eh. Okey, so kita tengok dekat sini ni berapa sisi? 1 2 3 4 5. So 5 tolak dengan 2 darab dengan 180. Okey, so kita akan dapat 540 lah. 540 ni sudut dalam dia. Okey, so kalau kat sini 90. Okey, kalau kat sini 78 ni garis lurus eh. Bermakna kat sini 102 lah. Sebab hasil tambah garis lurus ialah 180. Jadi macam mana nak kira? 540 tolak dengan semua nilai yang ada. So kita tekan calculator. 540 tolak 90 tolak dengan 106 tolak dengan 145 tolak dengan 102 so kita akan dapat jawapan dia 97 okey so settle soalan yang keenam okey cikgu nak pergi pada soalan yang ketujuh Soalan tujuh, Rajah tiga menunjukkan heksagon sekata. So, kita ada heksagon sekata, cari nilai Y. Okey, first sekali, pelajar kena tahulah sudut dalam ni, heksagon ni ialah enam sisi. So, formula dia enam tolak dua, darab dengan seratus lapan puluh. So, kita akan dapat enam tolak dua, empat. Empat darab dengan seratus. Empat darab dengan seratus lapan puluh so kita akan dapat 720. Okey, 720 kita bahagi dengan 6 sisi. So kita akan dapat setiap sisi dia ialah bahagi dengan 6. So kita dapat 120. Bermakna setiap sisi ni ialah 120. Kat sini 120. Okey, semua ni 120. Okey, so kalau macam ni, ni semua ni ialah 120 lah. 120. Okey, so dekat sini 120. So segitiga ni sama eh sisi dia. Kalau satu segitiga 180. 180 tolak 120 kita dapat 60. So 60 bahagi 2. So dekat sini kita tahu 30, dekat sini kita tahu 30. Okey. So dekat sini pelajar tahu eh 100 120. Okey, so kalau 120 bahagi 2 dapat 60 lah. Okey, kalau kita bahagi 2 bermakna kat sini 60. Kat sini pun 60 juga. Okey, jadi kalau kat sini 30. So, Y sama dengan 60 tolak 30. So, dapat 30. Clear. Okey, kat sini ya. Eh, pelajar 120 bahagi 2 dapat 60. Kat sini 60 kat sini lah. Okey, so yang tu yang kita dah kira. So, jawapan dia ialah C lah. 30. Okey, so settle soalan 7. Okey, pergi pada soalan 8. Soalan 8 ni pun soalan bulatan. Eh. Ya. Soalan bulatan ni dia mudah sikit lah. Okey, first kali kita tengok bulatan. KON ialah diameter. Cari nilai P. Boleh cari tak nilai P pelajar? Mesti bolehlah. Okey, first sekali maklumat yang kita ada. Okey, apa-apa sahaja segitiga yang lalu oh, diameter macam ni eh. Okey, so apa-apa sahaja segitiga, so sudut dia mesti 90. Bermakna dekat sini 90. Okey, jadi pelajar tahulah kat sini. Maksudnya 180 tolak 90 tolak 44. So akan dapat 36. So dekat sini 36. Okey, betul tak? 36 akan dapat 80. Kira, cikgu tekan calculator, confirmkan balik. 180, tolak 90. Okey, tolak dengan 44. 46. So, dekat sini ialah 46. Okey. Okey dan lagi satu pelajar kena tahulah hasil tambah sudut. Okey, kalau kita ada satu segi empat dalam satu belatan ni. Okey, hasil tambah sudut setentang dia mesti mesti 100 180. Okey, macam ni pun boleh. Okey, ataupun okey, ataupun kalau kita tengok gambar dekat sini eh. So sudut dekat sini sama dengan sudut kat sini. Okey, so kita cuba kaedah a uh, hasil tambah sudut segi empat so 180 tolak 65 tolak 65 tolak 46. So kita kira dapat tak jawapan dia? 180 okey tolak dengan 65 Tolak dengan empat enam. Okey, so kita akan dapat jawapan dia di enam sembilan. Okey, betul eh. Enam puluh, enam sembilan. Untuk soalan, soalan lapan. Okey, kita pergi pada soalan yang ke sembilan. Okey, soalan yang ke sembilan pun soalan bulatan juga. Okey, soalan bulatan macam ni pelajar kena, kena mahir lah. Contoh dia macam ni. Kalau kat sini, kat dekat lilitan belatan 40 so dekat sini automatic dua kali ganda nilai dekat sini eh bermakna dekat sini 80 lah so kalau dekat sini 80 kalau kita lukis gambar macam ni Okey, so segitiga kaki sama macam ni. So, kat sini mesti 50, kat sini pun mesti 50. Okey, tu point uh, yang kedua yang kita ada. Okey, dan lagi satu pelajar. Pelajar kena tahu Okey, kalau kita ada satu tangen bulatan macam ni dan kita ada satu segi tiga macam ni. Okey, sudut dekat sini ni, sudut dekat sini sama dengan sudut dekat sini. Bermakna sudut 65 ni sama dengan sudut dekat sini. Okey, ni kan satu segi tiga. Okey, bermakna kalau kat sini 50, kat sini automatik 15. Okey, betul tak? Ada jawapan dia 15. Ada jawapan dia A. Okey, so nombor 9 A. Okey, dan seterusnya nombor 10. Okey, nombor 10 rajah 6 menunjukkan segitiga PQR dan sukuan bulatan R S T sukuan bulatan dan segitiga eh. Okey, diberi PR sama dengan QR. PR sama dengan QR ialah 4. So panjang ni ialah 4. Okey. Dan S, T masing-masing ialah titik tengah. So, kalau titik tengah S dengan T ni, otomatik sini dua, sini dua, sini dua, sini dua lah. Okey. Antara kawasan yang blurik berikut, yang menekah mewakili lokus. Okey, so soalan ni soalan lokus eh. Titik X di dalam segitiga PQR. Dalam segitiga PQR dengan keadaan XR ok cikgu nak take note XR lebih 2 cm ok atau sama dari titik R ok so dari titik R dan kurang 2 cm dari sisi PR ok so soalan dia kita tengok ok cikgu cuba fahamkan dulu eh. kita tengok PQR dengan keadaan QR mana QR Q daripada R QR okey lebih 2 cm okey atau sama dari titik R so 2 cm maksudnya 2 cm sini lah okey XR sekejap eh cikgu nak confirmkan okey gambar dia macam ni lah dan titik R dan kurang 2 cm daripada PR. Kurang 2 cm daripada PR. Okey, kurang 2 cm. So, gambar ni mesti macam ni. Ya. Okey, so. Macam mana nak explain pada pelajar ni? Okey, untuk soalan ni. Soalan ni, eh, cikgu buat satu video lah untuk soalan 10 nanti eh sebelum cikgu rilis video eh okey cikgu rilis video ni dulu so untuk soalan nombor 10 cikgu bincang kemudianlah okey kalau tengok skema jawapan dia ialah D okey cikgu explain semula nanti eh pada pelajar okey rasanya itu sajalah 10 soalan 9 soalan sebenarnya eh yang cikgu bincang soalan 10 cikgu buat satu video lah okay. untuk explain soalan locus ni Okey, so cikgu akan cari kaedah yang termudah ha, untuk bantu pelajar fahamkan soalan 10. Okey, itu saja daripada cikgu. Terima kasih. Assalamualaikum.